Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas PKP ni kan, macam banyak pula casing yang warna putih masuk ke Malaysia. Dan kebanyakan dia, saya boleh kata lawa. Cuma, kali ni saya nak kongsikan dengan anda sebuah casing saiz ATX. Obviously warna putih, tapi dia ada pilihan warna hitam juga. Dia punya aksesori lengkap, airflow dia mantap, dia ada RGB. Lepas tu, dia dibuat khas untuk rakyat marhain lah. Casing yang saya masukkan ni datang dari brand Montech, which is, to be honest dengan anda, ini ialah kali pertama saya dengar nama brand ni. Bila saya siasat dekat internet, saya baru tahu yang brand ni datang dari Taiwan dan dia establish dari tahun 2016. Which is 1 tahun sebelum saya jadi YouTuber. Dia punya model ialah Air X. Saya dah pasang hardware ke dalam dia dan saya boleh simpulkan kepada anda yang anda patut beli casing ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom. First kali kita tengok dari segi fizikal Montech Air X ni, di bahagian hadapan dia punya jejaring, dia punya mesh ni dibuat dari besi. Kemudian dia punya frame, front panel punya frame yang pegang mesh tu dibuat dari plastik. Lepas tu dia punya kerangka, the whole body dibuat dari besi yang saya boleh kata utuh lah. Bila kita tolak tu dia fix dekat situ, dia tak bergoyang. Corak jejaring besi front panel dia ni unik sikit. Dekat website dia tulis unique diamond mesh. Actually saya lagi tertarik dengan frame kat belakang mesh tu, nampak lawa. Logo Montech ada kat bawah bahagian front panel, warna putih casing ni actually ke arah kebiruan gitu. Kalau kita compare magnetic filter kat top panel dia, memang obvious perbezaan warna casing dan juga putih magnetic filter itulah. I/O port ada disusun rapi kat bahagian tepi. Dia mula dengan power button, lepas tu ada reset button, 2 port USB 3.0, 1 port USB 2.0, HD audio jack dan juga 1 LED button. Dia punya PCI slot expansion cover tu jenis reusable. Lepas kita cabut, kita boleh pasang balik. So, saya beranggapan yang dia punya second value tu tinggi. Ala-ala kita beli kereta kan, kena check dia punya second value tu macam mana. Seterusnya, bahagian dalaman casing ni, well, macam kebanyakan casing lain, dia terbahagi kepada 2 kompartmen. Satu PSU cover, lepas tu ada satu main kompartmen. Main kompartmen dia bagi saya sangat luas. Yang pertama, dia muat untuk pasang graphic card MSI GeForce RTX 2080 Cryo Gaming X yang panjang dia 330mm. Itu pun masih ada space antara graphic card dan juga dia punya front panel. Walaupun dekat front panel ni kita dah pasang kipas. Seriously, luas gila babe. Dan di bahagian dia punya motherboard tray ke first fan dia, dia punya jarak tu dalam 6cm. So, muat untuk kita guna radiator walaupun kita punya motherboard tu dia punya heatsink besar. Lepas tu jarak antara dia punya top panel dan motherboard pun lebih kurang dalam 6cm macam tu. So, kalau nak pasang radiator dan juga kipas dekat atas, tak ada masalah. Okey, kat atas ni kan kita boleh pasang 2 biji kipas yang bersaiz 120mm ataupun 2 biji kipas yang bersaiz 140mm. By the way, Montech Air X ni dia dah datang dengan 2 biji kipas yang besar gedabak saiz 200mm dekat front panel dan satu kipas 120mm dekat belakang sebagai dia punya exhaust. Dan kedua-dua ataupun ketiga-tiga fan ni jenis ARGB. So, untuk penggila RGB, anda boleh control efek RGB dia guna software macam Gigabyte RGB Fusion ataupun Asus Aura Sync ataupun yang lain-lain lah. Dan yang lagi best, Montech bagi kepada kita satu controller yang boleh control 6 fan dan juga 6 LED. Kemudian, untuk kabel management, dia punya lubang-lubang laluan kabel bagi saya lengkap. 2 bahagian atas, 3 bahagian tulang dan 3 di bahagian bawah. Even atas PSU cover tu ada satu lubang untuk kita masukkan kabel graphic card. Dan dia punya lubang bahagian tengah tu dia dah bagi siap-siap kepada kita rubber chromate. So, kita punya kabel tu akan nampak lebih kemas dan rapi. Actually, at this point anda dah faham kenapa saya kata kepada anda yang anda patut beli
Montech Air X ni. Yang pertama, dia punya design bagi saya lawa, kemudian dia punya build quality okey, I/O connection dia lengkap, lepas tu dia punya clearance, dia punya space tu luas untuk kita buat kerja dalam ni. Kemudian dia punya aksesori lengkap. Bukan sahaja dia datang dengan ARGB fan, tapi dia datang juga dengan controller, dia datang juga dengan rubber grommet. Perfect. Then untuk storage, casing ni support 2 hard disk 3.5 inci dekat hard disk cache dia dan 2 SSD 2.5 inci. Satu dekat bahagian belakang motherboard dan satu lagi di atas PSU cover. Untuk airflow, macam saya bagi tahu kepada anda tadi, yang casing ni dah datang dengan 2 kipas yang besar gedabak dekat bahagian hadapan 200mm. Lepas tu satu kipas kecil 120mm dekat bahagian belakang. Lepas tu dia punya front panel tu jenis mesh, so udara boleh masuk tanpa ada sebarang masalah. Kemudian tinggi dia punya kaki tu dalam 20mm, so udara pun boleh masuk ikut bawah casing. Kemudian proses pemasangan hardware ke dalam casing ni saya boleh kata user friendly disebabkan dia punya space dalam ni memang spacious, memang luas, tak sendat. Even kita boleh pasang motherboard dulu, lepas tu kita mount radiator dekat atas, lepas tu last kali baru kita letak water block dekat motherboard. Tak ada masalah sebab memang ruang dalaman dia luas. So harga untuk Montech Air X ni ialah RM259. Dia datang dengan 2 pilihan warna, sama ada anda nak beli warna putih macam ni ataupun warna hitam. Cuma itulah, kalau anda expect dia punya putih tu betul-betul putih, memang tak. Sebab dia punya putih tu macam kebiruan sikit lah. Kalau anda berminat untuk beli Montech Air X ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.